Baik, Mas Regi, dalam itu wilayah 15,000 pelitup separuh muka fabrik akan diakhirkan kepada 15 sekolah di kawasan Parlimen Ampang. Usaha berkenaan selaras dengan kempen pemberdayaan norma baru yang dilancarkan oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin 8 Ogos lalu. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata, pengagihan pelitup separuh muka di sekolah itu akan diperluas ke seluruh negara secara berperingkat. Immediately, dah proses menjahit sudah siap, lagi ada lagi dah siap. Sekarang tengah proses penyerahan saja. Sekarang ni kita kasih untuk peringkat 4, kita 1,000 dulu. Kita akan pergi tempat lain dulu, jadi kalau kita buat second round, insyaAllah. Pelitup separuh muka yang diperbuat daripada fabrik kita semula itu melibatkan kos RM2. Beliau yang juga ahli Parlimen Ampang menyatakan demikian selepas menghadiri majlis penyerahan sumbangan pelitup muka fabrik kepada pelajar Sekolah Kebangsaan Ampang, Selangor.